Hai, saya. Oh, sini Mystery Box. Ini lepas saya nak buat rebon ni, saya ini nampak Mystery Box ni. Dia letak. Oh, sini kau. Ini dia. Ding ding ding. Okay, masuk. Belah. Gi. Shuf. Okay. Hai, nama saya Osas. Saya hari ini saya nak buat rebel. Osas. Kurang ajar wei budak. Jumpa lagi minggu depan.